Oh, loncen lah bunyi ku. Saya rasa macam baru tidur satu jam. Oh, nasib baik hari ni cuti. Claudia, awak boleh sambung tidur lagi. Saya settlekan semua benda. Saya tahu awak kan perlukan awak punya booty sleep. Baik awak sambung tidur je. Oh, saya pun dah bangun lah. Tapi saya nak baring lagi sikit. Saya nak pergi tengok anak-anak. Diorang pun dah kena bangun. Shh, Yulian, bangunlah. Cepatlah. Papa, saya dah bangun lah. Saya dah bangun dari tadi lagi. Dah sejam. Tapi saya tak nak bangun lagi. Untuk sarapan, saya nak donat dengan croissant. Thank you. Oh, baiklah. Papa tak tahu makanan tu ada ke tak kat rumah. Papa pergi tengok jap. You dan boleh tak awak tolong kejutkan Emma? Puteri Papa, bangunlah. Kita nak pergi cuti hari ni. Papa, dah sampai masa ke? Saya kena cepat ke? Boleh baring lagi? Taklah anak, boleh bangun slow-slow. Flight kita petang nanti. Papa tak nak huru-hara macam tahun lepas. Papa tahu tak apa saya fikir? Saya nak bawa Pia lah. Mana boleh kita tinggalkan dia? Siapa nak bagi dia makan? Alah Hana sayang, janganlah risau. Papa dah uruskan. Nenek dengan Atok akan datang sini kejap-kejap. Diorang tolong tengokkan rumah. Kalau ada apa-apa, diorang tolong tengokkan Pia sekali. Sekarang saya nak uruskan diri saya pula. Saya kena mandi dulu. Oh, sedapnya mandi ni. Sedapnya. Baguslah. Kalau tak ada donat dengan croissant, saya nak pergi baring balik. Masuk tidur. Saya kena tengok dulu. Saya nak kena tengok Emma dulu. Emma, bangunlah. Emma. Emma, bangunlah. Eh, okey. Dia dah bangunlah. Bagus. Jangan jangan dia ambil donat saya pula. Alamak, saya nak pergi tandaslah. Saya selalu tertanya. Shampoo saya ke? Cara saya basuh ke? Rambut saya memang sentiasa hebat. Eh, Mama, saya nak pergi tandas lah. Boleh tak tolong kejap, keluar jap? Saya tak sukalah kalau ada orang sekali. Saya nak ruang saya. Eh, you lah. Mana ada Mama? Ni Papa lah. Ha. Papa kenapa pakai tahu macam tu? Macam perempuan lah. Apalah. Papa rasa tak lah kalau macam tu. Papa tak nak buat macam tu lah. Sekarang Papa nak sikat rambut je. Ha. Awal pagi ni memang lawak lah. Mesti lagi hebat nanti. Martin Fogel, saya rasa awak lelaki paling handsome kat Playmobil City ni. Mungkin juga dalam seluruh dunia. Ya, Claudia, awak nampak hebat lah. Apa? Apa maksud awak? Tak ada apalah, Martin. Saya dah banyak kali cakap awak jangan guna towel macam tu. Saya nak pergi siapkan sarapan. Awak boleh cantikkan diri awak. Saya rasa dah ada semua benda. Nampak macam sarapan yang mewah. Anak-anak, Martin, Hana, Emma, Julian, turun bawah sekarang. Okey semua, selamat jamu selera. Tapi tak cukup orang lah. Mana Emma? Dia takkan terlepaskan air coklat dia kan? Saya pun tak tahu. Yulian, awak tak kejutkan Emma ke? Yelah, boleh tak? Saya nak makan roti saya sekarang. Saya lapar lah. Claudia, terima kasih untuk sarapan. Saya tahu saya yang patut sediakan. Awak sibuk sikat rambut je. Baiklah. Saya nak pergi uruskan beg. Nak keluarkan daripada garaj. Kenapa, Bek? Kita nak pergi rumah nenek dengan atuk ke? Mapa, kita kan cuti sehari je lah pergi sana. Yulian, awak ni kan kita nak pergi bercuti. Apa, betul ke? Saya ingat ke saya mimpi je? Saya kena kemas barang-barang saya lah. Okey, patut cukup lah beg kita. Satu seorang. Untuk Emma, beg kecil je. Boleh masukkan barang dia. Tepi sikit, tepi sikit. Yulian datang ni. Saya kena kemas barang saya untuk bercuti. Yula, tolong jangan buat sendiri. Nanti awak buat bawa benda merepek. Tolong kemas dengan Mama. Papa sedar tak Papa cakap dengan siapa ni? Papa tengah cakap dengan Yulian Fogel lah. Saya pro lah buat pesuti ni. Saya tahulah nak buat apa. Macam mana saya nak masukkan skateboard saya dalam beg ni? Tak buat lah. Tak apalah, saya bawa tablet je lah. Lagi beg, lagi bagus. Boleh juga saya tengok video. Yulian Fogel, tablet tu tinggal kat rumah. Skateboard awak pun. Awak kena kemas baju lah. Oops, Mama, saya tak bawa tablet ni lah. Mana ada, saya ingat ke ni buku. Yulian, awak ni memang suka merepek lah. Mama nak tengok Emma jap. Emma, bangun. Eh, Emma, Emma, mana dia ni? Emma, alamak, masalah ni Emma dah hilang lah. Tapi kita bukan nak pergi doktor pun, dia menyorok lagi ke? Okey, apa yang saya nak bawa untuk cuti? Saya nak kemas apa ni? Tak tahulah. Mati, kita ada benda lain nak risau selain kemas barang. Emma tak ada lah, dia lenyap je. Claudia, apa awak cakap ni? Yulian dah kejut dia. Apa masalahnya? Saya tak tahulah kalau Yulian betul-betul kejut Emma. Mungkin dia cakap je macam tu.
Baiklah, jangan risau. Awak kemas beg, saya pergi cari Emma. Emma. Emma, pro menyorok. Mana awak ni, Emma? Kat luar ni pun dia tak ada lah. Mana dia ni? Kat dapur ni pun tak ada. Sekarang saya dah risau lah. Macam tahun lepas lah ni. Memang huru hara lah. Emma, awak nak keluar ke tak? Papa bagi awak duit. Emma, saya dengar orang batuk lah dari ruang tamu ni lah. Buat bunyi pip. Pip. Ah, nasib baik. Emma, apa awak buat dalam sini? Awak tidur kat sini ke? Hai Papa, saya tak tidur kat sini lah. Ah, tertidur lah. Tapi kat sini berabuk lah. Saya kena batuk je. Emma, awak tahu kan kita nak pergi bercuti hari ni. Kita orang baru nak kemas barang. Lepas tu Papa kena cari awak sebab awak masa sarapan pun tak ada. Tapi Papa, saya tak nak ikut bercuti sebab saya nak duduk kat sini. Saya nak tengok cerita saya. Korang boleh pergi tanpa saya. Tinggal je bateri untuk remote. Emma, awak tak nak ikut sebab awak nak tengok TV je. Awak boleh tengok dalam plane ataupun kat hotel. Apa? Ada TV dalam plane? Oh, wow. Saya kena kemas barang saya sekarang lah. Saya datang ni. Dia tidur dalam laci ni je. Bilalah saya buat macam tu? Mungkin masa saya besar Emma jugalah. Padanlah. Saya boleh tengok TV dalam plane dengan kat hotel. Baguslah. Dia datang dari mana tu? Emma okey ke? Okey, semua barang dah ada. Yeah. Okey, sekarang kita nak pergi dah. Kita pergi ke float. Pergi ke airport sekarang juga. Saya sukalah pergi airport. Saya suka pergi airport. Saya suka airplane sebab dia bawa kita pergi cuti. Hebatnya. Ni first time kita datang malam. Dah gelap lah. Tapi ramai juga orang. Diorang tak tidur ke? Kita tak boleh naik atas ke? Mungkin ada slide kat atas tu. Kat atas tu ke? Kita tak boleh pergi situ lah. Tu tempat kawalan aeroplane. Bila diorang boleh naik dengan bila diorang nak berhenti. Kita tak boleh pergi situ. Tapi mungkin dalam aeroplane kita boleh pergi depan kat pilot. Mesti cool kan? Oh iyalah. Mesti hebat. Eh korang tengoklah siapa dah datang tu. Alah apalah diorang nak kat sini. Diorang nak ikut kita pergi cuti ke? Alamak tengoklah ni keluarga Fuga kat airport ni. Eh, korang ni mampu ke pergi cuti? Mana mama papa korang? Tak kisahlah, auntie tak nak tahu. Kita orang nak pergi play New York. Auntie Maren, kita orang nak pergi play crate. Eh, Nils, apa jadi dengan mall awak? Awak dah jual ke? Please lah, bolehlah saya pergi sana. Yulah, saya bos lah kat situ. Bolehlah saya pergi cuti bila-bila saya nak. Mestilah mall tu saya punya. Please lah. Alah, pergi play crate je. Korang mesti tak mampu lah yang lagi mahal. Manalah tahu, mungkin kita satu flight. Alah, please lah Hana. Kita orang tak naik commercial flight lah. Kita orang ada private jet tau. Please, betul lah. Mana beg-beg korang? Korang tak nak tukar baju ke? Oh, Emma, soalan biasa keluarga Fogel. Beg-beg kita orang dah naik lah. Ada orang ambil kat rumah kita orang. Kita orang takkan ambil angkat beg sendiri. Mama, saya rasa kita dah kena pergilah. Kan diorang dah tunggu kita kat first class lounge. Betul tu, ada 3 course menu untuk kita. Kita kena pergi. Okeylah korang, have fun kat cuti korang yang pelik tu. Cuti apalah tu? Private jet mesti mahal sangat kan? Tak peliklah keluarga sombong tu. Jom pergi kat mama dengan papa. Kakak tak tahu macam mana ada orang boleh ambil beg-beg diorang kat rumah. Hana, diorang tu kaya lah. Semua benda pun boleh. Nampaknya kita kena pergi Terminal B. Betul, saya pun nampak. Nasib baik kita sampai awal hari ni. Harap semua lancar. Kali ni kita tak akan terlepas flight. Boleh tak kita masuk kapal terbang? Saya sukalah masuk kapal terbang. Jomlah. Boleh juga. Kurau Fogel, jom masuk kapal terbang. Hari ni baggage control pun smooth je. Hari ni memang elok. Saya pun rasa macam tu. Eh, korang ni macam kenal je. Dari mananya? Korang keluarga Fogel kan? Encik kenal kita orang? Kita orang famous ke? Yelah, tahun lepas pun masa Easter kan? Korang memang buat hura-hara kan? Kita orang ke? Mana ada? Memang kita orang pun. Lepas ni ada autograph. Yelah, memang kita orang kat sini bercakap pasal korang. Korang memang dah buat huru-hara tahun lepas. Have fun bercuti korang. Terima kasih. Memalukanlah.
apa-apa-apa. Dia orang kenal kita lah kat sini. Dia orang tahu kita keluarga Fogel. Dia orang tahu kita huru-hara. Yulah, korang tak ingat ke? Kita terlepas flight memang huru-hara lah. Papa nak pergi tengok tiket jap. Emma, tolong jangan bunyikan alam lagi tau. Tu bukan mainan tau. Tu untuk kecemasan je. Kalau saya lapar, kecemasan ke tak? Taklah, Yulan. Okey, saya tunggu je lah. Saya mati Fogel. Ni pasal flight ke play crate. Ada perubahan ke untuk flight tu? Oh, ni encik keluarga Fogel ke? Kita tak dapat kontak encik lah. Flight ke play crate dah cancel. Apa dia? Kita orang tak dapat telefon encik lah. Kita orang dah kontak banyak kali. Tapi kami cuba cari jalan. Saya nampak satu cara je sekarang ni. Kami perlukan flight lain. Boleh ke saya nak terus book kat sini? Relax lah encik. Kita orang akan cari jalan. Esok pagi ada flight lagi. Saya akan tengok kalau tempat kosong lagi. Saya harap ada tempat lah. Kalau tak, habislah cuti kita ni. Saya tak boleh bayangkan. Papa, kita kena pergi mana ni? Saya lapar lah. Kita boleh masuk kapal terbang ke? Tak, Yulian. Kita orang tak boleh masuk kapal terbang sebab Claudia, anak-anak, flight kita dah kena cancel. Maafkan Papa. Apa? Tidak. Apa maknanya ni? Mana boleh jadi ni? Alah, Papa. Alamak. Maafkan saya. Ada apa jadi ni? Kenapa ni? Yelah, memang ada benda dah jadi. Flight kami dah kena cancel. Kalau kami tak bernasib baik, memang kami tak boleh pergi play crate. Oh, betul tu. Memang benda macam ni terjadi. Tapi ni bukan masalah polis. Alah, Papa, mana boleh jadi ni? Kita nak pergi cuti. Lepas tu, benda macam ni jadi. Kita kan sampai tepat masa. Kenapa ni? Alah. Korang semua, Papa pun marahlah. Papa pun tak tahulah. Diorang tengah cari jalan. Tapi nampaknya cuti kita memang kena cancel lah. Alah, saya dah excited. Saya nak sangat cerita kat semua orang kat sekolah. Tak ada orang pernah pergi play crate. Saya lah yang pertama. Saya tak tahu play crate kat mana. Tapi saya nak tengok TV. Saya tak nak duduk kat rumah je. Encik Fogel, saya ada berita gembira. You, apa dia? Saya ada berita baik dengan berita buruk. Encik boleh naik flight esok pagi. Tapi, baguslah. Ya, tapi flight tu esok tu berita buruknya. Encik kenalah tidur kat airport ni. Apa dia? Ya, semua hotel dekat sini dah penuh. Jadi, encik kenalah tidur kat sini. Tapi flight tu lagi 10 atau 12 jam lagi. Ya, kami akan cari jalan. Anak-anak, berita baik. Kita akan naik flight esok pagi. Yeay, bagusnya. Apa dia? Kita naik flight esok pagi tapi kita nak pergi mana malam ni? Mana boleh balik rumah? Yelah Puan Fogel, kami faham. Kami ada satu terminal kosong kat sini. Saya akan bincang dengan bos saya. Mungkin korang boleh tidur kat sana. Apa? Kita boleh tidur kat airport? Memang baguslah. Cool. Sekurang-kurangnya budak-budak gembira. Kami akan tunggu. Kami akan uruskan. Encik dah boleh pergi ke terminal F. Bagusnya kita boleh tidur kat airport lah. Yeay, kita ada kemah ke? Martin, kita kena tidur kat airport. Boleh ke dengan budak-budak ni? Mesti tak selesa kan? Dia cakap dia orang akan uruskan katil macam tu. Tapi macam mana ya pasang katil kat terminal? Okey, keluarga Fogel, kami dah sediakan berita baik. Kat sini memang tak ada orang lah. Saya tak nampak siapa-siapa. Kita kat sini sendiri ke? Betul lah. Nampaknya terminal ni memang kosong. Tu katil ke? Saya bos airport ni. Maafkan kami sebab flight encik dah kena cancel. Tapi kami akan book yang lain. Free je. Bagusnya. Saya gembira lah. Okey, selamat malam. Saya akan kejut encik pagi nanti. Okey, anak-anak. Korang dah dengar kan? Kita akan bermalam kat airport ni. Saya harap boleh lah. Tengok ni. Kita memang dapat tempat tidur lah. Wow, katil dengan tilam lagi. Mama, mama, boleh tak saya nak tidur kat sini? Tolonglah, saya nak tidur kat atas katil. Saya nak tidur kat sini. Eh, ni kan katil lama saya. Diorang ambil kat tempat buangan ke? Katil ni pula nampak macam katil lama kakak lah. Pelik. Mama tak kangkung sangat macam korang lah. Mama harap esok kita betul-betul boleh pergi play crate lah. Jangan sampai kena cancel lagi. Alah, Claudia. Tengoklah ni kan pengalaman baru. Kita dapat tidur kat airport dengan katil. Dengan tilam lagi. Siapa sangka? Saya nak tidur kat sini. Taklah selesa tapi bolehlah saya cerita kat Tarika nanti yang saya tidur kat airport. Okeylah. Emma, hari ni kita boleh share katil. Boleh ke?
Okey, semua, flight kita pukul 5 pagi nanti. Kita ada berapa jam lagi? Papa rasa kat sini ada kedai-kedai. Bolehlah tu. Ah, Papa, saya nak tidur lah. Diamlah sikit. Yelah, diam sikit. Saya pun nak tidur ni. Saya tak nak terlepas flight pagi nanti. Emma pun dah tertidur. Mama tak tahu Mama boleh tidur ke tak. Tapi selamat malam semua kat airport ni. Selamat pagi keluarga Fogel. Bangunlah. 5 minit lagi. 5 minit lagi. Encik Fogel, tolonglah bangun. Lagi 2 jam. Flight encik. Encik kena siap-siap. 5 minit lagi. 5 minit. Hari ni tak kena kerja lah. Alamak, dia ni tak nak bangun lah. Puan Fogel, boleh tak? Puan tolong tengokkan. Puan Fogel, selamat pagi. Ah, saya dah bangun lah. Saya dah bangun. Saya dah bangun. Kita kan kat airport ni. Saya dah bangun. Bagus tu, Encik Fogel. Saya ambil beg ni sekali. Kita orang akan bawa untuk Encik. Sarapan pun kami dah sediakan. Encik kena pergi ikut terminal je. Yelah, yelah. Kami tahu. Alamak, gelap lagi lah kat luar. Okey, macam saya cakap, kami akan uruskan beg-beg Encik. Semua akan masuk flight. Encik kena pergi sampai ke terminal je. Beg akan masuk flight terus. Kami nak minta maaf tentang huru-hara tu. Encik akan dapat bercuti dengan baik. Oh, saya pun rasa macam itulah. Yulah, korang semua bangunlah. Martin, kenapa awak kejutkan saya tengah-tengah malam ni? Kan awal lagi. Yelah, kita kan kat airport. Korang semua bangunlah. Kita nak pergi bercuti lah. Bagusnya, saya ingat ke saya mimpi je. Saya teringin sangat pergi cuti ni. Papa, Papa, ada orang curi beg kita lah. Tidak. Martin, beg-beg kita memang dah hilang lah. Mana dia pergi? Korang, relax lah. Korang semua perasan Papa tau. Beg-beg kita dah kena ambil. Beg akan masuk flight terus. Jangan risau. So, kita kena pergi terminal je. Mana dia ni? Oh, mari semua, kita boleh pergi makan sarapan lagi dia cakap. Lepas tu, kita boleh terus naik airplane. Selamat pagi, keluarga Fogel. Selamat pagi. Beg-beg Encik tak payah nak check in kat sini. Encik dah boleh pergi boarding. Apa? Boarding? Saya nak pergi tandas dululah. Hari ni, saya tak nak pergi tandas lagi. Tapi, mana tandas kat airport ni? Lepas ni, saya datang balik. Setakat ni, semua okey. Ni tempat duduk. 6E, 6F, 6C. Satu barisan tu, semua untuk korang. Boleh tak saya nak duduk kat tingkap? Tolonglah, saya nak tengok rumah. Okey, kalau Yulian okey. Yulian, nampak dia okey je. Eh, tu flight kita yang nak naik ke? Besarnya. Berapa ramai orang yang boleh muat dalam tu? 5,000 ke banyak lagi? Oh, okey. So, akhirnya cuti kita boleh mula. Kita kena lalu kawalan ni je. Lepas tu, kita masuk flight. Yulian, marilah. Yulian. Yulan, boleh tak awak datang sekarang? Nanti kita lambat pula. Kita dah kena pergi ni. Ni mesti keluarga Fogel. Saya dengar korang ada buat huru-hara lagi kat airport ni. Betul ke? Yulah, mungkin cik dah tahu pun. Janganlah tanya. Kami nak pergi bercuti dah ni. Yulan, boleh tak awak beratur kat sini? Kita kena masuk kapal terbang lah. Awak kat mana dia tadi? Yulan, Papa cakap kakak boleh duduk kat tingkap. Awak tak marah kan? Okey, awak tak cakap apa-apa. Kakak duduk kat tingkap. Welcome on board. Selamat datang. Akhirnya, Claudia, anak-anak cuti kita boleh mula sekarang. Mesti bagus nanti. Matahari, laut, hebatlah. Papa suka sangat bila ada dalam plane. Awak pun kan, Emma? Memang suka. Hebatlah. Okey, semua orang dah masuk. Saya dapat duduk kat tingkap. Semua orang pun sama. Yulan pun duduk kat tingkap. Yulan senyap pula hari ni. Bukan macam biasa. Awak okey ke, Yulan? Awak takut ke nak naik flight? Mama, saya kena pergi tandas lah. Saya memang nak pergi tandas. Kat sini ada tandas ke? Yulan? Eh, Yulan. Awak bukan Yulan lah. Aunty ingat ke awak anak aunty? Mana Yulan yang betul? Mama, relax lah. Maknanya kita pergi tanpa Yulan. Relax lah sikit. Mana boleh? Kita tak boleh buat macam tu. Mana Yulan? Apa? Tunggu, tunggu, tunggu. Kita tak boleh naik lagi. Anak saya tak ada dalam bot lah. Alah, Yulan mesti ada kat sini je. Dia tak ada kat luar ni. Jom kita pergi ataupun terbang. Kat belakang tu ada masalah lah. Saya tak tahu pula masalah apa. Laki tu jerit, cakap tak cukup orang. Tolong jangan naik lagi. Saya rasa kita kena berhenti dulu. Berhenti-berhenti, saya tertinggal anak saya Yulan. Ada orang pernah nampak tak? Lebih kurang besar macam ni, rambut merah. Nampak lebih kurang macam budak ni, tapi bukan dia. Wow, kapal terbang ni memang selesa lah. Tapi kenapa kat sini saya sorang-sorang? Mana pilot? Hello. Saya tak nampak orang lain jugalah. Pelik betul. Mungkin saya masuk plane yang salah. Tak ada orang pun kat sini.
Flight control, flight control. Berhenti kejap. Kami ada masalah. Ada budak hilang. Alamak, Papa, Emma, Hana, mana korang ni? Alah, mana diorang ni? Mana boleh jadi ni? Mana ada orang hilang anak kat airport? Kita kena cari security lah. Yulian! Cuti tanpa Yulian memang bagus lah. Bolehlah relax sikit. Puan Fuga, puan yang pernah hilang anak sendiri. Jadi, puan kenalah bertenang. Kami dah jumpa dia. Hai korang, nak pergi bercuti tanpa saya ke? Yulan, tu pun awak. Mama risaulah. Kenapa pula? Awak pergi mana? Yulan, kakak dengan Emma tak takut pun. Kita orang tak risaukan awak pun. Awak boleh je pergi tempat lain. Mesti bagus. Anak-anak, betillah. Yulan dah awak pergi mana? Papa dah tak tahan lah. Budak ni masuk kat tempat kawalan. Lepas tu masuk plane kosong. Macam manalah dia boleh masuk kat situ? Saya pun tak tahu. Saya pergi tandas. Sebab tu saya sesat. Saya ingat ke saya nampak korang tapi tak ada orang. Jadi saya pergi je lah. Saya masuk plane salah pula. Sorry lah. Saya tak nak buat macam tu. Jap. Awak masuk plane salah sorang-sorang je. Okay. Airport apalah ni. Okay. Sekarang kita boleh buang masa. Kita akan nak pergi bercuti. Cepat. Bagusnya cuaca kat sini. Betul ni. Akhirnya kita dapat bercuti lagi. Kita dah sampai ke? Cantiknya kat sini. Yelah, kita dah sampai akhirnya. Cuti kita dah boleh mula. Lepas flight, kita, Papa, gembira kita dah sampai hotel. Hotel ni memang hebat lah. Rupa kat sini memang hebat. Pandai awak cari mati. Korang ni mesti keluarga Fogel kan? Selamat datang. Terima kasih. Ada pool tak kat sini? Saya harap adalah. Kalau ada, saya nak duduk kat pool je sepanjang hari. Mungkin saya nak tidur malam kat situ. Mungkin ada slide besar. Mari saya tunjuk bilik korang. Naik sampai tingkat 3. Semua masuk lift sekarang. Memang tak percaya yang kita dah sampai. Cuaca pun hebat kan? Cuti impian kita dah boleh mula kan? Yelah, semua dah perfect sekarang. Semua orang dah masuk ke? Bye, Yulian! Saya rasa saya tak muat lah. Saya nak tunggu kat sini je lah. Jumpa nanti. Claudia, mana Yulian pula ni? Apa? Tadi kan dia ada kat sini. Alamak, dia ada kat bawah tu lah. Yulian, nanti Papa turun balik. Alah. Yulian, tunggu kat situ. Oh, Papa, relax lah. Ni hotel je lah. Tak ada apa akan jadilah keluarga Foga. Dia tunggu kat bawah je. Saya akan turun balik ambil dia. Saya akan teman encik. Saya takkan biarkan anak saya. Claudia, good luck. Saya harap awak boleh jumpa anak kita balik. Alah, Yulian, anak Papa. Emma, inilah bilik kita. Kakak harap Papa datang sekarang dengan kunci tu. Saya rasa dia ada kat situ lah. Nasib baik, dia tak hilang. Yulian, awak buat apa tu? Tu pun awak. Kita orang hampir hilang awak lah. Mama, tak payahlah melampau. Chillax, semua okey je. Saya bukan budak kecil. Saya boleh tunggu kat sini. Tak ada apa-apa lah. Alah Yulian, baby mama, mari sini mama nak peluk. Mama, ada orang lah. Ni kali pertama saya tengok ada mak yang cembat sangat macam ni. Tak pernah ada sebelum ni, memang pelik lah. Okey korang, kita dah sampai. Inilah rumah kita untuk berapa hari ni. Cantiknya. Tengoklah bilik air ni, nampak macam barulah. Tak buruk macam sebelum ni. Alah, saya kena tidur dalam katil baby macam ni lagi. Saya tak sukalah, saya dah besar. Alah, Emma, ni kata untuk puteri lah. Tengoklah tu, ada mahkota. Oh, yelah. Saya tak tahulah apa ni. Peliklah, mana datang suara tu? Papa, Papa dengar tak? Ni kan bilik untuk anak kita. Saya dah book lah. Saya book betul-betul. Memang tertulis macam tu dalam internet. Saya tak faham lah, ada suara kat sana. Ada orang lain dalam bilik kita ni lah. Kita 5 orang lah. Sekarang anak kita baring atas tilam pula. Tak baguslah macam tu. Alah mama, taklah teruk sangat. Saya pun rasa macam tu memang cool lah kat sini. Macam dalam kemah. Tapi anak-anak, kita dah bayar banyak tau. Papa book untuk 5 orang. Tapi bukan ni yang Papa book. Ada apa ni? Dinding ni nipis lah. Eh, kat belakang tu ada orang lah. Baguslah. Sekarang kita ada tetamu lain pula kat sini. Saya tak fahamlah macam mana awak boleh masuk kat sini. Eh, ni ruang peribadilah. Papa, ada orang lain lah dalam bilik kita. Hana, mana boleh jadi. Biar Papa tengok. Eh, ada apa ni? Tadi saya dah marah budak tu sebab tengok-tengok.
Maafkan saya, betul cakap Hana. Mana boleh jadi ni? Ni bukan dinding betul pun. Hotel apalah ni? Emma, awak tahu tak kat depan tu ada keluarga lain tau. Dinding tu memang nipis. Peliklah, diorang kena lah keluar. Anak-anak, Mama dah bawa Yulian balik. Sekarang kita dah lengkap. Yelah, yelah Mama. Macam mana bilik ni? Ada kotor mana-mana? Tak kotor pun, tapi korang mesti tak percaya kita ada tetamu lain dalam bilik kita. Apa maksud awak ada tetamu dalam bilik kita? Kita tak jemput siapa-siapa pun. Maafkan saya, tapi kita orang baru sampai kat sini. Keluar dari bilik kita orang. Mesti ada kesalahan booking ni. Apa dah jadi ni? Kita tak boleh tukar situasi ni lah. Apa ada orang lain kat sini? Saya tak nak macam ni lah. Cakap dia orang kena keluar sekarang. Betul tu. Korang keluar dari sini. Keluar sekarang. Apa? Kita orang sampai sini dulu. Kita pun bayar. Saya tak boleh nak share bilik dengan dia orang ni. Kita kena settlekan lah. Maafkan saya. Mana boleh macam ni? Saya nak pergi tanya kat bawah lah. Baik saya telefon hotel lobby. Ya? Ya ke? Apa dia? Nanti saya naik atas settlekan. Alamak, dia orang dah perasan lah. Alah. Ada orang lain dalam bilik kita orang lah. Kita tak nak macam tu. Ya, kanak-kanak. Biar saya uruskan. Tuan puan boleh datang sini. Kita bincang. Kita masuk sikit bilik ni dulu lah. Lepas tu ada orang lain. Biar saya jelaskan. Ada kesalahan booking. Ada overbooking. Sebab tu malam ni memang tak boleh macam lain. Kalau korang semua boleh share, kami akan bayar hotel ni untuk korang. Tapi malam ni memang tak boleh. Maafkan saya. Maafkan kami. Apa encik akan bayar hotel ni? Maknanya kita orang boleh duduk sini for free. Maknanya kita bolehlah save duit. Kalau kita share malam ni, malam-malam lain free. Apa pendapat awak? Hai, awak pun duduk kat bilik ni? Yelah, saya pun duduk kat sini. Awak ni siapa? Saya Emma. Eh, awak budak sekolah ke budak tadika? Saya budak tadika. Korang? Abang saya budak sekolah. Saya pun budak tadika. Alah, dia orang semua budak lelaki lah. Sedih lah. Tak ada budak perempuan umur saya. Bolehlah kita orang nak berkawan. Baiklah, kita orang setuju. Tapi satu malam je. Yelah, yelah. Yelah, yelah. Kita orang pun setuju. Supaya malam-malam lain boleh dapat free. Taklah teruk sangat kan. Tak ada kayu api je kat tengah-tengah ni. Saya nak minta maaf lah. Tadi saya melampau. Saya tak nak macam tu. Tapi tak pernah jadi macam ni. Maafkan saya ya. Hana, saya ada benda nak tanya lah. Penting ni. Apa dia Yulian? Awak ada kawan baru ke? Awak duduk dengan siapa tu? Alah, Yulian. Mana ada lah. Kakak tak ada kawan baru lah. Papa rasa suhu dia 30 darjah hari ni. Memang hebat lah. Tengoklah tempat ni. Memang hebat lah pool kat sini. Ramai orang, slide pun hebat. Memang bagus. Mama nak terus buka barang yang kita bawa lah. Jom Yulian, kita tak boleh buang masa lah. Yelah, yelah, tunggulah. Hana, saya tak nak masuk pool macam ni. Tengoklah rupa saya, malukanlah. Alah Yulian, kakak tak tahu apa masalah awak. Seluar mandi awak taklah teruk sangat. Yulian, janganlah macam tu. Awak yang pakai seluar mandi tu sendiri. Saya tak sukalah. Alah Yulian, semua orang pakai seluar mandi macam tu. Jomlah kita pergi slide. Alah, tengok tu. Papa pun pakai shorts. Saya pula kena pakai seluar dalam macam ni. Memang malukan lah. Alah, Yulian. Janganlah buat drama. Awak yang kemas seluar tu masuk beg sendiri. Awak tak nak Mama tolong kemaskan. Yelah, yelah. Saya datang ni. Tapi saya tak boleh nak jalan cepat sangat. Yulian, apa maksud awak? Lamanya kita kena masuk air lah. Alah, Hana. Tengoklah ni. Saya kan pakai sirip. Kalau saya jalan ke depan, mesti saya terjatuh je. Mestilah memalukan. Yulian, awak nampak air ke kat sini? Bukalah sirip tu dulu. Jalan kaki ayam dulu kat sana nanti baru pakai sirip tu balik. Awak lambat sangatlah. Yelah, yelah. Boleh tak kita terus pergi pakai slide? Sementara diorang pergi slide, Mama nak letak lotion kat muka awak dulu. Jangan sampai awak kena sunburn pula, Emma. Alah, Mama, saya tak boleh tahan lah. Saya tak suka dia. Nanti mesti saya licin macam ikan. Mama rasa macam ni dah okey. Cukuplah tu. Mesti awak tak kena sunburn. Mama, saya tak boleh nampak lah. Saya rasa ada lotion dalam mulut. Alah, Emma. Mama main-main je. Mama kena ratakan dia dulu. Kejap. Sekarang kita boleh masuk air. Kat sana ada pool baby. Jom kita masuk. Korang pergilah swim. Papa nak berehat kat sini. Seronok lah.
Emma, tengoklah tu ada budak-budak yang lain yang umur awak. Hai, nama saya Emma. Awak pun ada kat sini? Oh, hello, that's my sister. Oh, yelah, kita bukan kat Playmobil City. Saya kena terjamah lah. Ah, bolehlah tu. What? I don't understand. Eh, Mama, saya tak tahu lah apa dia cakap. Dia cakap dia tak faham awak lah, Emma. Dia cakap bahasa lain. Korang akan faham lah nanti. Okey, nak tak jadi kawan saya, kita boleh swim sama-sama ataupun terjun. Hana, cepatlah sikit. Saya dah kat atas ni. Hello. Yulian, janganlah bagi kakak tertekan. Kita kan tengah bercuti ni. Kakak datanglah ni. Mana boleh jadi ni budak lelaki kat atas tu bawa sirip naik slide. Tolong jangan bawa sirip naik slide. Dengar tak? Jangan bawa sirip. Hana, awak ni lambatlah. Mana boleh jadi ni? Macam siput lah. Baik saya naik dengan sirip ni je dari tadi. Yulian, awak tak dengar ke? Aunty tu cakap kat awak lah. Awak tak boleh bawa sirip naik slide. Oh, ya ke? Okeylah, saya tak nak guna pun kat atas ni. Saya takut ada orang ambil je. Sebab itulah. Okey. Saya nak baling je lah ke bawah. Hati-hati kat bawah tu. Sirip datang ni. Ouch. Eh, awak sakit ke? Ada sirip jatuh dari atas lah. Tak sakit pun. Tapi kita sekarang ada sirip lah. Cool kan? Bagusnya memang padan dengan saya. Mesti awak pun boleh pakai. Tepi sikit, tepi sikit. Sekarang datang peluncur paling hebat. Julian Vogel. Yulian, tunggu kakak kat bawah. Kakak tak boleh nak slide lagi. Sotong ni tengah tidur. Hey, coolnya. Jangan kiri dengan kakak. Tepi sikit. Kakak datang ni. Okeylah. Eh, bukan ke ni sirip saya? Eh, yuhu, masuk air. Eh, awak. Awak tu. Bagi sirip saya balik. Awak punya ke? Tapi kita orang yang jumpa kat sini. Terkena kat kepala kakak saya. Apa? Bukan saya yang buat lah. Saya nampak siapa yang buat. Tapi sirip tu saya punya. Bagi balik. Nampak macam masalah je. Mesti Yulian buat hal lagi. Yulian. Bukalah sekarang. Tu saya punya lah. Papa saya yang beli. Ke papa saya, papa awak. Ataupun papa awak, papa saya. Saya rasa tak lah. Ada apa tu? Ada masalah ke kat sini? Eh, siapa yang kena sirip ni kat kepala? Saya tak kisahlah. Saya nak sirip saya balik. Eh, diorang ni kembar ke? Yelah, kita orang memang kembar. Sebab awak baling ni kat kepala kakak saya, kita orang nak simpan sirip ni. Alah, korang mana boleh macam tu? Memang sirip. Kesian awak terkena kat kepala. Tapi sirip tu memang adik saya punya. Kita orang nak balik. Yelah, yelah. Tapi bagus dapat guna tadi. Eh, kita kat mana ni? Mana boleh awak curi sirip saya macam tu? Saya tak akan buat macam tu tau. Saya rasalah. Yulian, awak ni selalu kena buat hal. Awak rosakkan mood kakak je. Jomlah. Hey, let's go. Where's Dad? He seems to be under the shower. Let's go. Bye-bye, Emma. Saya rasa dia nak pergilah. Bye. Mama, dia orang dah pergilah. Boleh tak kita pergi slide besar? Pool besar ke tempat Hana dengan Yulian? Alah, Emma, kat sana untuk orang yang pandai swim je. Awak tak pandai swim lagi. Tapi Mama ada idea. Kita ada bawa vest awak sekali kan? Padan pun sekarang takkan jadi apa-apa kat awak. Bagusnya, pakai ni saya takkan tenggelam. Saya rasa macam hero lah. Ah, relax je kat sini. Eh, apa ni? Jangan lompat dalam pool. Eh, kenapa basah ni? Yulah, kena ke macam tu? Awak basahkan papa dengan sirip awak tu lah. Papa, ni kan pool. Mestilah kita kebasah kat sini. Hai Yulian, hai Hana. Tengok apa saya ada kat sini. Saya pakai vest lah. Mesti saya tak tenggelam. Apa? Swim vest supaya tak tenggelam. Abang nak lah. Tapi sebelum tu, abang nak cuba dulu. Tengok betul ke awak terapung ataupun tenggelam. Haha. Yulian, jangan nak tolak adik awak dalam air. Saya tak buat lah. Tolak dalam air. Hai, macam apa saya ada kat sini. Jomlah kita buat. Ah, saya penat lah. Pool party kat Taman Aqua tu memang memenatkan. Ya ke? Saya rasa okey je. Awak rehat je tadi. Betul juga. Budak-budak pun nampak penat lah. Yelah, dia orang memang penat. Saya ngantuk lah. Apa saya dengar tu, saya tak mengantuk lah. Tak langsung, saya boleh buat benda lagi. Ada pool party lagi ke? Apa kata kalau ada pool party kedua pula? Boleh tak kita pergi Taman Aqua lagi? Tolonglah, kita belum makan lagi. Yulian, awak memang banyak tenaga lah. Bateri awak tak pernah kosong ke? Eh, ada orang kat pintu ke? Yelah, saya pun ada dengar. Selamat tengah hari, saya tak nak mengganggu. Saya nak tunjuk program apa kita ada petang ni. Encik boleh tengok, korang nak buat ataupun korang boleh duduk dalam bilik je. Encik tengoklah dulu. Oh, program petang ni, nak tengoklah ada apa. Dia tulis kat sini. Eh, Claudia tengoklah, makan malam untuk dua orang. Bagus juga, tapi apa kita nak buat dengan budak-budak?
Macam mana Hana, awak dah puas tidur ke? Awak ada mimpi kawan baru awak tu ke? Apa, kawan baru siapa pula? Dengan budak lelaki yang kongsi bilik dengan kita tu lah. Awak kan suka dia. Mana ada, kakak tak suka budak tu lah. Tak tahulah, saya ada lagu untuk awak. Awak suka budak tu, awak suka budak tu. Yulah, mana ada lah. Awak yang suka dia. Kakak suka Dave lah. Mesti ada program untuk budak-budak kan petang ni. Tengok ni, tarian kanak-kanak petang ni kan bagus. Korang ada pun nak pergi parti lain pula tak? Mungkin tarian kanak-kanak petang ni. Nak tak? Apa tarian kanak-kanak? Boleh ke kita nak menari? Boleh ke? Boleh ke saya nak buat tarian Julian saya? Biar saya tunjuk sekali lagi. Kalau korang dah lupa. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Tengoklah ni. I like to move it, move it. You like to move it. Saya pun nak menarilah. Tapi Julian, awak kena ajar saya. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Yulian dengan Emma memang nak pergi tarian tu. Macam mana dengan awak, Hana? Awak nak pergi tak? Alah, Mama, saya macam tak ada mood lah nak pergi tarian kanak-kanak. Saya penat lah. Saya nak duduk dalam bilik hotel ni. Saya nak baca buku. Tak nak lah, Mama. Betul ni. Saya tak ada mood lah. Saya nak duduk sini je lah. Alah, Hana, janganlah macam ni. Jomlah pergi tarian tu dengan adik-adik awak. Betul kau nak duduk kat sini seorang? Bosan lah. Biar je lah Claudia, kalau dia nak duduk bilik, biar je lah kita boleh pergi dinner, budak-budak tu boleh pergi tarian kanak-kanak. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Eh, tarian tu bukan macam tu lah. Sorry. Ha, Emma, tengok ni. Tarian tu macam ni. I like to move it, move it. Awak kena betul-betul shake tau. Selamat datang ke tarian kanak-kanak. Baguslah ramai yang dapat hadis. Hello semua. Eh, Emma, tengok tu. Tu budak yang kongsi bilik dengan kita tu. Yelah. Hai korang, apa khabar? Okey, sekarang kita nak mula dengan tarian stop. Siapa yang nak ikut sekali? Macam mana nak menari kalau kena stop? Awak tak tahu ke Emma? Taklah. Alah Emma, senang je. Bila ada muzik, awak kena menari. Awak boleh menari, I like to move it, move it. Tapi bila muzik tu berhenti, awak kena stop. Jangan, awak kena duduk atas lantai macam ni. Eh, cepatnya. Saya buat salah lah. Sekarang awak dah terkeluar. Apa? Tu percubaan je. Sekarang kita betul-betul mula. Emma, awak kena menari. Ikut muzik je. Ikutlah abang. Bila muzik berhenti, awak kena stop. Senang je. Awak dengar tak muzik tu? Awak kena menari macam abang. Bila muzik dah berhenti, awak kena duduk macam sekarang. Bagus kanak-kanak. Bagus semua. Yulian, awak diri lagi lah. Budak lelaki dengan pakai jaket biru tu. Awak dah terkeluar. Baguslah. Sekarang saya dah terkeluar. Alah. Sekarang pusingan seterusnya pula. Emma, buat macam yang abang cakap tadi. Yelah. Saya rasa saya pandailah buat tarian stop ni. Ramai budak dah terkeluar tapi saya kat dalam lagi. Eh, korang budak rambut merah tu, adik saya tu pandai menari tau. Eh, mana abang korang? Tak tahulah, dia ada suka seorang budak perempuan ni. Mungkin dia pergi jumpa budak tu. Tapi tak tahulah. Sedihlah pula, saya rasa kakak saya pun suka dia. Tapi kalau dia suka budak lain, kesianlah Hana. Hana, kita orang dah nak pergi ni. Mama dengan Papa nak pergi dinner. Awak betul-betul ke nak duduk kat bilik je? Alah, Mama, Papa, kan saya dah cakap. Saya nak duduk dalam bilik je. Tengoklah ni, saya tengah baca. Tapi Hana, menari kan senonoh. Tengoklah Papa ni. Papa menari robot tau. Alah, Papa. Papa ni memalukan lah. Pergi je lah. Saya dah cukup besar lah. Saya tinggal kat sini je. Kalau awak tukar fikiran, awak boleh je pergi tunggu rumah awak. Adik-adik pun mesti ada kat situ lagi. Yelah, yelah. Mama, Papa, pergi je lah. Jumpa nanti. Eh, ada orang ketuk ke? Mama dengan Papa dah balik ke? Yelah, saya datang ni. Yelah, kejap. Eh, hai. Apa awak buat kat sini? Eh, saya nak ajak awak pergi tarian kanak-kanak je. Awak nak ikut? Awak nak ajak saya pergi tarian kanak-kanak? Yelah. Jomlah, mesti seronok. Lagi bagus dia duduk dalam bilik ni je. Okeylah, saya ikut awak. Oh, saya kena pergi tadika lah. Eh, saya tengah cuti lah, apalah. Tapi saya tak payah tidur lama sangat lah. Saya dah segar pun. Saya rasa diorang semua penat sangat sebab malam semalam. Saya tak penat pun, saya boleh buat tarian I Like To Move It tu lagi sekali. Diorang pun tengah tidur lagi. Mama, Papa, kita kena gunakan hari ni lah. Kita kan tengah bercuti. Kita kena buat sesuatu. Ada apa kat hotel hari ni? Ada apa-apa tak? Hari ni hari apa?
Oh, yelah. Hari ni Easter. Hebatnya. Eh, bangunlah. Hari ni Easter. Kita kena cari telur Easter lah. Mama, Papa, bangunlah. Bangunlah. Kita kena tengok kalau Easter Bunny ada datang. Alah, Yulan. Kenapa awak jerit-jerit ni? Apa dah jadi? Oh, Yulan. Bagilah Mama dengan Papa tidur lama. Kita kan tengah cuti. Papa, bangunlah cepat. Apa kena dengan korang ni? Korang tak tahu ke? Hari ni Easter lah. Yelah, Yulan. Kita orang dah tahu apa kita nak buat hari ni. Mama tak ada idea lah. Baik, Mama tengok buku program ni. Easter. Yelah, hari ni ada program lah. Macam mana dengan Easter Challenge? Ada kat hotel hari ni. Korang nak ikut tak? Easter Challenge? Cari telur Easter? Mestilah nak. Jom kita turun bawah. Yulan, kat belakang tu. Tengoklah. Saya dah nampak lah. Saya dah agak dah ramai orang. Kenapa korang tidur lama sangat? Saya kena tolak pergi depan lah. Saya tak kisah. Yulian, biar je lah. Kita boleh tunggu kat sini lah. Hello kanak-kanak. Selamat datang ke Easter Challenge kami. Hari ni korang kena cari telur. Ada hadiah untuk kanak-kanak yang boleh jumpa paling banyak telur kat hotel ni. Ni dia hadiah Arnab coklat yang besar. Lepas ni kita mula. Saya akan berhentikan masa. Bila saya cakap stop, semua orang kena datang sini balik. Lepas tu, kita kira berapa banyak telur yang korang jumpa. Wah, cool. Saya yang akan menang hari ni. Taklah, kakak. Alamak, telur kena sorok kat seluruh hotel ni. Saya nak mula teruslah. Kegarisan, sedia, mula. Jom cari telur. Alamak, saya nak cari kat mana dulu ni? Saya nak tengok kat sini lah. Haha, saya dah jumpa telur pertama lah. Saya memang hebat. Bagus, kat sini ada banyak telur. Tepi sikit, jangan pegang. Eh, ke tepi. Saya yang nampak dululah. Tu saya punya. Saya dah jumpa banyak lah. Ada 3 warna berbeza. Saya nak sorokkan kat sini lah supaya tak ada orang curi. Kat tepi ni ada banyak lah. Saya nak kumpul lah. Mana boleh? Jangan pegang. Ni saya punya lah. Baiklah, saya pergi cari kat tempat lain. Haha, saya dah jumpa lagi. Saya akan menang. Alamak, sekarang orang lain dah dapat. Dia ada banyak lah. Apalah. Sekarang pergi dari sini. Saya yang jumpa dulu. Pergilah cari awak punya sendiri. Yang 3 ni saya punya. Apalah budak tadi tu. Eh, Yulan, macam mana dengan awak? Awak dah ada berapa? Kejap, saya ada 1, 2, 3. Lepas 3 apa? 4. Alamak, awak lagi bagus daripada kakak. Budak tu dah ada 4 lah. Saya kena fikir dengan strategi lain ni. Nasib baik, saya dah jumpa banyak. Tepi-tepi, tu saya punya. Eh, ni saya yang jumpalah. Sekarang saya punya. Saya ambil daripada budak kecil je. Strategi ni memang baguslah. Saya dah banyak telur. Saya akan menang. Harap-harap dia tak jumpa telur-telur saya. Budak tu tak baiklah. Dia mencuri. Okey, masa dah habis. Semua orang boleh datang balik. Kita nak kira ni. Kira apa? Saya memang dah menang pun. Awak ni saya punyalah. Arnab coklat. Saya nak makan sorang-sorang. Tengok ni Hana. Eh, Julian, mana awak dapat bakul tu? Bagus juga idea awak tu. Kakak pun tak tahu macam mana nak angkat semua telur ni. Oh, Julian, awak dapat paling banyak antara kita. Tapi tak cukup lah. Kakak punya sikit sangat. Kakak takkan menang. Tapi Emma, Julian, mari sini. Kakak ada idea lah. Apa dia Hana? Awak takkan dapat telur-telur saya lah. Ni saya punya. Saya pun nak simpan saya punya. Saya nak share dengan Mama dengan Papa je. Bukan dengan korang. Dengarlah dulu. Kalau kita kumpul semua sekali, kita semua boleh menang lah. Taklah teruk sangat idea Hana tu. Sekarang saya ada banyak telur. Okey kanak-kanak, sekarang kita nak kira. Eh, saya rasa budak tu menipu lah. Mana ada? Saya tak tipu. Ni telur-telur daripada keluarga Vogel. Sekarang kita nak tengok siapa yang menang Easter Challenge kita ni. Saya nak kira. Nak tengok budak ni menang tak anak coklat besar tu. 1, 2, 3... 23. 23 telur. Ada orang boleh lawan tak? Saya rasa tak lah. Kakak tak tahulah kalau kita ada 23. Harap-harap adalah. Budak kat depan ni ada 24. Tahniah. Betul ke ni? Saya ingat ke kita orang punya tak cukup. Kita dah menang lah. Yuhu. Saya rasa idea awak memang bagus lah Hana. Memang pun. Sekarang kita dah menang. Bolehlah kita share. Sedapnya. Betul ni. Saya rasa dah bosan lah kat sini. Kita dah tengok semua benda pun. Tak tahu nak buat apa dah. Awak tahu apa dia orang tak ada?
kat sini, diorang tak ada bilik permainan untuk bilik-bilik langsung. Hello, keluarga Fogel. Hari ni kami ada banyak gula-gula untuk makan. Saya terdengar ada puding lah. Bagusnya. Jom kita pergi restoran. Baguslah. Saya suka gula-gula dengan puding. Alamak, apa dah jadi ni? Panjangnya barisan. Harap-harap ada lagi yang tinggal. Wow, saya tak pernah nampak jelly sebanyak ni. Memang banyaklah. Selalunya saya akan tolak ke depan. Tapi saya tunggu je lah. Saya nak sangat makan jelly. Saya pun, Yulian. Kalau awak dapat yang terakhir, boleh tak saya nak cuba juga? Tak boleh. Alah, Yulian. Panjang sangatlah nak beratur. Kakak bukannya suka jelly sangat. Kakak nak naik kat bilik kita lah baca buku ke apa. Tapi saya tak ada mood lah nak masuk bilik. Mungkin saya boleh pergi laman ni. Ada banyak tumbuhan. Saya tak tengok lagi. Alamak, saya mimpi ke? Tu bukan Cikgu Max saya dengan Cikgu Max lama saya ke? Alamak, apa cikgu-cikgu buat kat sini? Hana Fogel, mana boleh jadi ni? Awak ikut kita orang ke? Saya tengah bercuti lah. Cikgu-cikgu pula, cikgu-cikgu ikut saya ke? Takkanlah saya nak ikut awak. Awak tu yang ikut kita orang. Awak dah buat banyak benda yang teruk. Sekarang awak nak rosakkan cuti kita orang pula. Dahlah tu, jangan nak mengamuk. Hana memang nak buat macam tu pun. Dia murid paling teruk kat Playmobil City. Puan-puan, ada masalah ke kat sini? Mestilah ada masalah. Encik kena tengok tetamu-tetamu encik. Budak ni, dia buat kita orang marah je. Tak ada sebab pun. Betul ke ni? Mana ada? Tapi dia cakap tak ada pun. Percayakan saya. Saya kenal dia orang ni. Dia orang selalu menipu je. Kita orang kenal dia ni lagi baik. Dialah budak paling teruk dari tempat kami. Playmobil City. Hana Fogel. Awak tahu tak? Apa dah jadi ni? Hana, semua okey ke? Puan-puan, bertenanglah. Apa dah jadi ni? Puan Fogel nampaknya ada masalah dengan anak puan. Apa dah jadi? Tengoklah ni, Fogel yang besar. Seluruh keluarga Fogel ada kat sini. Apa cikgu-cikgu buat kat sini? Kita orang yang patut tanyalah, puan nak rosakkan cuti kita orang ke? Keluarga Fogel memang suka rosakkan semua benda kat dunia ni. Apa dah jadi ni? Puan-puan, bertenanglah. Apa dah jadi ni? Jangan peliklah encik, diorang ni cikgu saya. Kat sekolah pun diorang macam ni. Baik, jangan dengar cakap diorang. Baiklah, saya tak nak masuk campur. Saya pergi dulu. Hana, baik kita pergi. Jangan fikir sangat. Baik kita pergi cari tempat lain. Memang teruklah, diorang datang sini untuk rosakkan cuti kita. Macamlah kita tak ada benda lain nak buat sebagai jadi cikgu. Yelah, macam tu lah. Jangan risau, jangan risau. Kita boleh buat lah. Kita boleh kenakan dia. Saya dah tanya kat depan. Mana bilik keluarga Fogel? Sebab kita nak minta maaf. Tapi takkanlah. Kita nak kenakan dia orang lah. Awak boleh buka pintu ni ke tak? Mestilah. Apa saya dah buat beberapa tahun ni? Baiklah. Cepat sikit. Cepatlah. Tengoklah. Pintu ni dah terbuka pun. Jom masuk. Sekarang kita nak rosakkan bilik keluarga Fogel ni. Alamak, ada orang pecah masuk bilik kita orang lah. Tolong, tolong. Siapa yang rosakkan bilik kami ni? Alamak, siapa yang buat macam ni? Barang-barang kita. Saya harap tak ada benda yang kena curi lah. Tolong, tak ada orang ke? Saya rasa bilik kita orang je yang kena macam ni. Orang lain semua tak kena. Bagus betul. Apa dia? Kita orang takkan buat macam tu lah. Kita orang kan cikgu. Kita orang takkan rosakkan bilik macam tu. Tuduhan apa ni? Kami ada semua dalam kamera. Puan-puan ingat kami tak boleh tengok ke? Puan-puan jangan risau. Polis dah on the way pun. Alamak, polis nak datang lah. Patut tak kita cabut lari? Cepatlah. Ni semua pasal keluarga Fogel. Mula-mula diorang rosakkan hidup kita kat Playmobil City. Sekarang kat sini pula. Puan-puan nak pergi mana tu? Berdirilah kat sini. Kita orang kena pergi. Kita nak pergi di hotel lain pula. Nampaknya diorang buat kacau je kat hotel ni. Dahlah, kita tengah cuti. Mama pun tak nak macam ni, tapi sekurangnya diorang dah tak ada sekarang. Sekarang diorang dah keluar. Bilik kami kena pecah masuk lah. Boleh encik tolong saya? Encik Fogel, bertenanglah. Polis dah dalam perjalanan. Kami ada kamera kat bawah ni. Kami dah nampak semua. Apa dia, Martin? Bilik kita kena pecah? Yelah, bilik kita dah bersepah. Alah, mesti cikgu-cikgu tu yang buat. Sebab itulah diorang cabut lari sekarang. Yelah, nampaknya macam itulah. Tapi diorang tak ada curi apa-apa. Diorang tak bawa keluar apa-apa dari bilik tu. Kami dah nampak. Tapi ada benda hilang ke, Encik Fogel?
Tidak, harap-harap dia orang tak curi apa-apa. Harap-harap semua benda kita ada. Saya nak cerita semua kat sekolah nanti. Apalah Encik Shilik akan cakap. Tak, dia orang tak curi apa-apa. Pasport semua ada, duit pun ada, semua ada. Cuma bilik tu je teruk sangat. Wah, saya sakit perut lah. Saya tak pernah makan jelly banyak sangat macam ni. Saya takkan makan banyak ni dah. Mana pula mama dengan papa ni? Fuh, sempat dah. Diorang semua tengah tidur lagi. Nasib baik. Sekarang saya kena flush senyap-senyap. Saya harap dia taklah kuat sangat. Nanti semua orang dengar. Ah, Emma, kenapa ni? Apa awak buat kat sini? Saya bukan Emma lah. Saya patung. Emma, kenapa ni? Awak tu patung. Takkanlah awak kan boleh cakap. Anak-anak, kenapa ni? Kenapa korang bising-bising pagi-pagi ni? Alamak. Yulan, kenapa ni? Kenapa awak angkat Emma macam tu? Saya berat lah. Saya kan patung. Abang boleh perasan lah. Awak memang dah naik berat masa cuti ni. Saya tak nak balik rumah. Oh, patung ke awak ni? Menariknya. Tapi Emma, awak takkan tinggal kat sini. Awak kena balik dengan kita orang. Papa, saya rasa kat sini cantik lah. Bagilah saya duduk kat sini. Tolonglah. Alah, Emma. Papa tahu awak suka kat sini. Tapi esok kita kena balik rumah dah. Kita ada sehari je. Lepas tu kita kena balik. Tengok beg semua dah siap. Kita dah siap nak balik rumah pun. Tapi Papa ada surprise sikit untuk korang. Mesti korang suka. Papa, kita balik naik private jet ke? Macam keluarga sombong tu. Dengan jet, mesti cool kan? Memang impian terbesar saya. Taklah, bukan private jet. Kita akan naik boat pergi airport. Cool kan? Sebab dia ambil masa sikit. Jadi kita kena pergi dah sekarang. Saya akan rindulah tempat ni. Mesti hebatlah kat sini. Katil ni je yang saya takkan rindu. Katil saya kat rumah lagi bagus. Bye, bilik. Eh, tunggulah saya. Saya nak ikut balik rumah. Okey, kita orang dah nak check out keluarga Foga. Mesti Encik dah tahu kan? Awalnya, korang ada masa berapa jam lagi. Baguslah, sistem pun dah nampak okey. Semua dah okey. Jadi, saya nak cakap terima kasih sebab datang. Kami harap korang semua berseronok. Kami kena minta maaf kalau ada kekurangan bilik semua. Kami harap korang datang sini lagi. Bye, jumpa lagi keluarga Foga. Ah, keluarga apalah tu. Memang pelik. Mati, betul ke bot kita ada kat sini? Tak ada orang pun kat sini. Tapi saya sendiri yang uruskan semua. Nanti kita terlepas flight pula. Taklah. Papa. Ikut Papa. Papa, saya tahu. Papa sewa cruise ship ke? Macam tahun lepas. Papa patut sewa cruise ship mahal lah Yulan. Ni bot sukan je. Ataupun yacht. Tak tahulah. Tapi mesti cool. Nasib baiklah bukan naik cruise ship. Hari tu saya memang rasa nak termuntah. Bot sukan menariknya mesti laju. Seronoklah. Hai keluarga Foga. Teksi air korang dah sampai lah. Bagusnya memang tepat masa. Semua orang boleh naik. Wah Papa coolnya bot ni. Berapa laju bot ni? 200, 300, 400 ataupun 1000? Terima kasih sebab pujian awak. Saya memang sayang bot ni. Semua orang boleh naik sekarang. Okey anak-anak, korang dah dengar kan? Jom naik bot. Jom kita pergi. Jom. Kalau semua orang dah pakai jaket keselamatan, boleh kita mula. Aye, Captain. Kita orang dah bersedia. Kita boleh pergi ni. Yulan, tolong duduk elok-elok. Jangan duduk kat tepi ke macam tu. Kalau tidak, bahaya tau. Tolonglah ya. Yelah, Papa. Buat saya tak seronok je. Saya rasa boring lah sekarang. Kalau korang tengah tengok elok-elok, bolehlah korang tengok dolphin. Saya selalu nampak dolphin setiap hari. Dolphin, mesti cantiklah Mama. Kalau kita nampak, boleh tak kita bawa balik rumah? Bolehlah kita bawa pergi rumah Atuk. Apa betul ke ni? Saya pernah tengok kat zoo je ataupun aquarium. Bolehlah saya pegang sirip dia. Lepas tu berenang sama-sama. Mesti cool. Yula, duduk sekarang. Duduk. Kalau tidak, awak jatuh bot pula. Duduk sekarang. Papa, Papa ni suka buat saya tak ada mood je lah. Ni hari terakhir kat cuti ni. Saya nak berseronok tapi Papa suruh saya duduk pula. Yulah, Papa nak pergi kat Mama dengan Emma jap. Tapi Papa tengok awak tau. Yelah, saya fahamlah Papa. Yulah, tengok kat situ. Dolphin kan? Kelakarnya, saya tahu awak nak kenakan saya je. Sebab saya betul-betul nak tengok kan? Wah, memang dolphin lah. Hai, saya Yulan lah. Saya suka Minecraft. Kalau awak nak main, boleh kita main sama-sama. Wah, besarnya dia. Memang cantik lah. Apalah nama dia? Tengoklah dia datang kat sini. Marilah sini. Awak nak main Minecraft dengan saya tak? Saya rasa dia nak main Minecraft lah. Tengoklah tu ada dua dolphin lah. Yang tu kecil sikit. Oh, baby lah. Saya rasa dia tak cukup makan lah. Tu mesti anak dia lah. Dia nak pergi tadika ke?
coolnya ada dua dolphin. Diorang datang kat saya lah. Hai, saya Yulian. Saya suka main Minecraft. Boleh tak saya nak salam dengan korang? Korang ada sirip. Saya ada tangan. Yulian, baik-baiklah. Kakak tak boleh nak pegang awak lah. Lepaskanlah saya. Nanti awak terjatuh. Yulian Fogel, apa papa cakap tadi? Masuk dalam bot balik. Yelah, saya nak masuklah ni. Oh, Hana, tolong saya. Oh, kakak tak boleh nak pegang awak lah, Yulian. Yulian dah jatuh. Tolong, tak ada orang nak boleh tolong saya ke? Tolong, berhenti sekarang. Anak saya tu Yulian dah jatuh, berhenti. Yelah, encik jangan risau. Dia pakai jaket keselamatan. Tolong, saya dalam air ni. Saya rasa dolphin nak makan saya lah. Saya rasa dia tak nak main Minecraft lah. Dia nak makan saya. Saya nak masuk. Yulian, papa nak masuk ni. Yulian, awak okey ke? Awak ada tertelan air ke? Semua okey ke? Kita kena pergi hospital ke? Saya rasa sejuk je lah. Tapi semua okey. Bolehlah saya cerita kat tadika yang saya ada belai dolphin. Boleh tak? Saya nak masuk lagi air, papa. Mana boleh? Akhirnya, kita dah sampai. Akhirnya. Tapi tak boleh ke saya nak belai dolphin tu? Yulian, awak ni, papa dah cakap. Awak kena... tak kisahlah. Kita kat airport ni. Kita nak pergi kat gate. Lepas tu, habislah cuti ni. Saya rasa sedih lah. Cuti ni dah habis. Memang cool lah. Tapi saya lupa pula nak tanya nama budak lelaki tu. Papa, saya ada idea. Boleh tak kita duduk sini lagi berapa hari? Cikgu pun takkan cakap apa-apa. Suspek tu mesti ada kat sini. Dia dah mendarat kat sini. Betul ke ni? Saya dengar lain lah. Tapi tak apalah. Baik kita cari suspek tu kat sini. Okey, keluarga Fogel kena pergi airport. Kita kena dapatkan flight kita. Hai, selamat tengah hari. Hai, saya nak periksa awak kat sini. Ada mana-mana penumpang ke? Apa? Kat luar ni? Saya macam kenal je awak ni. Awak ada saudara kat Playmobil City? Yelah, kat airport Playmobil City pun ada pekerja yang serupa macam cik. Cik cakap bahasa kita lagi. Ya, betul lah. Sepupu saya kerja kat Playmobil City. Buka saya sama sangat ke kan dia? Mana boleh jadi ni? Encik nampak macam kembar dia pekerja kat Playmobil City tu lah. Dia ada kat depan ni lah. Dia boleh jadi orang yang kita cari. Dia ke yang baru cabut lari dari penjara? Saya tak tahulah. Okey, tu je. Encik boleh masuk sekarang. Hana, airport ni nampak sama macam airport kat Playmobil City kan? Saya tak sangka pula. Yelah, memang sama. Saya rasa tak adil lah. Yulah boleh belai dolphin tu tapi saya tak boleh. Saya pun nak lah. Claudia, betul ni. Saya suka bila kita boleh pergi cuti. Tapi saya lagi suka bila kita boleh balik rumah. Saya rasa itulah dia. Dialah orang tu. Betul lah cakap awak. Gambaran tu sesuai dengan dia. Mungkin betul dia lah. Ada penumpang ke Playmobil City tak? Playmobil City. Yelah kat sini. Macam kenal je cik ni. Memang kebetulan lah. Semua pekerja kat sini nampak sama dengan kat Playmobil City lah. Pelik betul. Betul lah. Mungkin puan ada nampak kembar saya. Dia kerja kat Playmobil City. Hana, saya rasa kita mesti tak berani nak tekan alam ni kan? Berani tak? Berani ke? Yulian, kenapalah kakak nak buat benda macam tu? Nanti saya bagi awak 2 euro. Melawak lah. Tapi tengoklah tu, polis ada kat sini lah. Mesti cool. Nanti diorang ikut kita. Bolehlah kita stay kat sini lagi. Mesti cool lagi. Alah, Yulian. Claudia, awak tahu tak kita nak pergi gate mana? Saya tak tahulah. Mesti lama lah ni. Berhenti, encik kena tangkap. Apa jadi ni? Tolong lepaskan suami saya. Mana boleh encik lari je dari penjara. Lepas tu nak pergi Playmobil City pula. Mana boleh jadi ni? Pergi masuk penjara balik. Bagus, awak dah tangkap dia. Perfect. Okey, encik dah kena tangkap. Kenalah encik masuk penjara balik. Macam mana encik boleh lari sejauh ni? Jangan cuba nak lepaskan diri dari gari ni lagi. Lepaskanlah saya. Saya bukan penjahat lah. Kita orang tengah bercuti. Lepaskan suami saya sekarang. Apa dah jadi ni? Martin, apa dah jadi? Apa dah jadi ni, cik polis? Kenapa ni? Lepaskan papa saya. Encik ikut sekali dalam kereta polis. Encik kena masuk penjara balik. Kita orang polis. Kita orang akan buat benda yang betul. Yulian, apa dah jadi dengan papa tu? Dia kena tangkap dengan polis. Saya ingat ke papa bomba? Dia orang ketangkap papa lah. Apa dah jadi ni? Tolong lepaskan papa saya sekarang. Hana, senyaplah sikit. Nanti bolehlah kita stay kat sini lagi. Bolehlah sambung cuti kita sepanjang papa kat penjara. Kan bagus? Saya baru keluar dari penjara. Mana boleh jadi ni? Saya di Playmobil City lah. Saya tengah cuti kat sini. Kita boleh jelaskan lah. Yelah tu. Saya tak percaya cerita tipu macam tu. Saya takkan percaya lah. Awak, saya rasa kita dah salah orang lah.
Apa maksud awak? Dia pandai dengan gambaran yang kita ada. Saya tak faham lah. Kita dah tangkap dia pun. Taklah, cuba awak pusing. Mesti dia tu lah. Dia siap pakai baju penjara lagi. Yelah, betul cakap awak. Dia ada tiket flight lagi. Dia pakai baju penjara lagi. Kita kena tangkap dia lah. Maafkan saya, tapi tiket encik ni tak berbayar lah. Lepaskanlah saya. Tolong buka gari ni. Maafkan saya. Saya dah tersalah. Memang bukan encik lah. Encik akan bebas balik. Ni lawak ke? Mesti ada kamera tersorok kat sini. Yelah, kamera tersorok. Tolonglah jangan cerita kat bos saya. Cepat, kita kena tangkap dia. Kena tangkap kat airport pula. Cuti kita ni memang huru-hara lah. Ni lagi teruk dari tahun lepas lah. Alah, maknanya kita kena balik rumah ke? Alah, sedihlah pula. Kakak gembiralah kita dah nak balik. Papa pun dah bebas. Jom kita balik je lah. Papa memang nak balik. Baring kat katil kat rumah. Akhirnya dah sampai rumah. Yes! Saya kena tengok istana puteri saya lah. Jangan sampai kena baiki. Kakak nak call Dave. Saya pula nak pergi tandas. Saya masuk dulu. Akhirnya habislah huri-hara cuti kita. Saya gembira kita dapat balik.